Seorang lelaki berkongsi pengalamannya terserempak dengan seorang pakcik sewaktu ingin mengeluarkan duit daripada mesin ATM. Pakcik itu dipercayai memintanya untuk mengeluarkan duit. Menerusi caption, lelaki itu turut meluahkan kerisauannya kerana mungkin pakcik itu mudah ditipu dan diperdaya oleh individu yang tidak bertanggungjawab. Orang ramai turut memuji tindakan lelaki itu yang sudi membantu pakcik berkenaan.